Perhimpunan Kesyukuran tolak ratifikasi Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum aisyat terkawal tanpa sebarang isi dan tidak diingini. Kerajaan tidak keluar arahan larangan penganjuran Hari Hak Asasi Manusia. Memang sesi boleh ada, tapi kita minta lah supaya dipospunkan kepada hari yang lain. Temunya dalam Awani 745 dan esroawani.com.